Okay, petang ni kita nak sambung dengan latihan pengukuhan bab 4 iaitu soalan nombor 6. Suhu sejenis logam menyusut daripada 100 darjah Celsius kepada T darjah Celsius mengikut persamaan T sama dengan 100 dan formula dia adalah 100 0.9 kuasa X. Selepas X saat, hitung suhu logam selepas 5 saat. Jadi sebenarnya di sini kita boleh buat menggunakan eksperimen saja. Jadi kalau aku tekan calculator, kita darabkan saja nombor 100 dengan 0.9, dia akan dapat selepas 1 saat. Jadi nombor ini menunjukkan bahawa ini adalah permulaan suhu. Suhu untuk logam tersebut bermula dengan 100 dan selepas 1 saat dia akan darabkan dengan 0.9 dan dia akan menyejuk dan sampai mengikut waktu yang diberikan. Jadi untuk mencari untuk selepas 5 saat, jadi kita kata T sama dengan 100. Jadi kita boleh kata T5 pada saat kelima, iaitu 0.9 kuasa 5. Okay, jadi 100 darab 0.9 kuasa 5, iaitu kita akan dapat 59.049 darjah Celsius. Dan untuk soalan B, berapa lamakah yang diambil untuk suhu itu menurun daripada 100 darjah Celsius kepada 80 darjah Celsius? Jadi sebelum mengajar pengiraan, cikgu akan buat dulu susunan dia. Okay, jadi mula-mula 100 ini saat pertama. Okay, saat kosong lah. Saat kosong. Jadi selepas 1 saat dia akan jadi 90. Okay, selepas 1 saat. Dan kemudian kita darab lagi dengan 0.9 akan dapat 81. Dan kita darab lagi dengan 81 darab dengan 0.9 kita akan dapat 72.9. Jadi pada saat kedua masih di atas suhunya, masih di atas 80. Pada saat ketiga dia dah di bawah 80 darjah Celsius. Jadi untuk pengiraan kita kata 100 bracket 0.9 kuasa X kurang daripada 80. Jadi kita ini mesti menggunakan log. 100 per 80 per 100 akan dapat jadi 0.9 kuasa X kurang pada 80 per 100, iaitu dapat 8/10 iaitu 4/5. Jadi kita kata 0.9 kuasa X kurang daripada 0.8 atau 4/5. Jadi disebabkan di sini base tak boleh dia punya asas tidak boleh jadikan sama, kita gunakan log 10. Jadi log 10 0.9 kuasa X kurang daripada log 10 4/5. Dan kita turunkan nilai X, jadi kita kata X log 10 0.9 kurang pada log 10 4/5. Log 10 4/5. Jadi di sini kita tekan calculator untuk mencari nilai. Jadi log 10 untuk 0.9 ialah negatif 0.0 ataupun okey. Jadi cikgu prefer tulis dulu nilai ini kerana kamu akan nampak bahawa nilai yang ini adalah negatif. Jadi 0.0045 76. Ini 4 signifikan, 4 ke, dan kemudian log 10 4/5 iaitu negatif 0.09691. Jadi X lebih besar daripada negatif 0.09691 per negatif 0.04576. Jadi nilai X lebih besar daripada. Okey, jadi di sini kita nampak bahawa tanda ini bertukar daripada kecil kepada besar.
kerana dibahagikan dengan negatif. So nilai yang hujung ni tak main peranan. Jadi bila nilai ini negatif ni dipindahkan ke sana, dia jadi bahagi, dia akan menukarkan tanda daripada lebih kecil kepada lebih besar. Jadi kita akan bahagikan dengan 0.04576. Kita akan dapat 2.11. Jadi lebih besar pada 2.11 saat. Okay. Jadi lebih besar pada 2.11 saat. Jadi kita kata X yang terendah ialah 3. Iaitu apakah nombor integer yang selepas nombor ini. Okay. Jadi perpuluhan atau nombor di belakang ni ni bukan konsep rounding off, meroundingkan dia. Jadi ini is sentiasa pada nombor integer yang seterusnya. Kalau sini dua, even kalau 2.001 tetap juga X adalah 3. Kali pertama suhu ini kurang daripada 80. Assalamualaikum. Cikgu nak sambung dengan soalan nombor 7 untuk matematik tambahan tingkatan 4, iaitu pada bab indexer dan logs. Okay, jadi soalan ni daripada latihan kukuhan, soalan nombor 7. Itu dah ada cikgu dah salin persamaan atau ungkapan diberikan. Mari kita baca soalan dia sebenarnya. Selepas N tahun, perkataan digunakan situ adalah selepas. Selepas N tahun. Okay, penting eh. Harga sebuah kereta yang dia beli oleh Raju ialah RM60,000 darab dengan 7/8 kuasa N. Cari bilangan tahun apabila harga kereta tersebut kurang daripada RM20,000 buat pertama kali. Okay, bagaimana nak selesaikan? Jadi kita kata kurang daripada RM20,000. Okay, bilakah pertama kali? Okay, bila pertama kalinya akan berlaku macam tu. Jadi selepas kamu beli kereta, katalah kereta tu dalam kes ini harga RM60,000 dan setiap tahun dia akan berkurang 1/8 daripada nilai. Jadi nilai yang masih ada ialah 7/8 daripada nilai tersebut. Okay, jadi kita nak selesaikan ni macam mana? Kita pindahkan RM60,000 ke sana dulu. Jadi kita dapat 7/8 kuasa N lebih kecil daripada RM20,000/RM60,000. Kita potong 40 dengan 40 dapat 2/6. 2/6 ialah 1/3. Jadi dalam kes ini, kalau kamu tengok, ini adalah persamaan atau ketaksamaan indeks, tapi dia punya base tu tak boleh disamakan. So bagaimana kita nak selesaikan? Inilah kita masukkan log, log 10. Jadi kita masukkan log 10 di depan kedua-dua term ni, log 10, 7/8 kuasa N lebih kecil daripada log 10, 1/3. Jadi kita akan turunkan nilai N, dia akan jadi N log 10, 7/8 dan lebih kecil daripada log 10, 1/3. Jadi nilai N ataupun kita nak sebab nak pindahkan ke sana, kamu kena tahu nature of the values dulu ni. Okay, log 10 1/3 dan log 10 7/8 ini kedua-duanya adalah nilai negatif. Iaitu kalau log 10 ini, ni log 10 dan nilai di sini kurang daripada 1, kamu akan dapati nilainya adalah negatif. Jadi kamu boleh tekan calculator dulu untuk uji tersebut. Okey, jadi bila kamu tekan log 10, 7/8, yang pentingnya yang ini yang dibahagikan. Kalau kita pindah nanti, yang ini bahagi dengan ini. Ya, bila yang dibahagikan itu negatif, tanda ini kena tukar. Okey, jadi log 10 bagi bracket bagi 7/8 ialah negatif 0.05799. Jadi itu negatif lah. Cikgu nak beritahu dia adalah negatif. Itu saja. Jadi apa kita perlu buat? Kita pindahkan. Jadi kita boleh kata pindahkan, dia akan jadi lebih besar daripada log 10 1/3 per dengan log 10 7/8.
Jadi kita kena dapat N lebih besar daripada, okay, jadi kita tekan calculator untuk log 10 1 per 3 bahagi dengan log 10 7 per 8. Dan kita dapat 8.22. Okay, N lebih besar pada 8.22. Jadi bilakah tahun terakhir? Okay, bilakah tahun pertama nilainya 20,000 atau kurang daripada 20,000? Ialah pada selepas 9 tahun. Selepas 9 tahun. Okey, selepas 9 tahun, iaitu dalam kes ni pada tahun ke-8.22, kalau kamu nak salin semua nilai tu, nilai dia exactly tepat-tepat 20,000. Okey, pada 8.2 apa-apalah, maknanya selepas 8 tahun 3 bulan, macam itulah berapa hari, nilainya tepat-tepat pada 20,000. Okey, jadi untuk kurang pada 20,000 ialah kalau tahun tu tahun yang digenapkan, okey, tak kisah dan 8.01 ia tetap 1 tahun selepas itu, iaitu selepas 9 tahun. Tetapi bila kamu buat uji kaji, okey, uji kaji, kamu akan dapati tahun ke-10. Okey, maksud apa cikgu? Tahun ke-10 dia adalah kurang daripada kurang daripada 20,000. Kenapa? Pada tahun pertama nilainya 60,000. Tahun pertama. Tapi ini bukan kata selepas 1 tahun. Tak. Ini tahun pertama, kita pada tahun pertama kita tak panggil kereta kita 1 tahun. Kita kata saya baru beli 2 bulan lepas. Itu sebenarnya tahun pertama. Okay? Tapi bila menggunakan selepas ni, jadi kamu uji apa pentingnya, sebab ada kekeliruan anak murid yang menguji. Okey, dia uji 60,000. Lepas tu dia darabkan dengan 7/8. Okey, 7/8 dan kita dapat nilai seterusnya. Darab 7/8, dia dapat 52,500. 52,500. Okey. Yang ini bukan selepas 1 tahun. Tahun pertama. Okey. Selepas 1 tahun, yang ini. Selepas 1 tahun, tak. Ini selepas 1 tahun. Okey, tak nampak pula ya. 52,000. Okey. Selepas 2 tahun, okay, pada tahun ketiga, kita darabkan lagi nilai tersebut dengan 7/8. Kita dapat 45,900. Okey, cikgu tak catatkan betul-betul. Lepas tu darabkan lagi dengan 7/8, dapat 40,000. Okey, ni round off je. Okey, darab lagi dapat 35,000. Okey. Ini tahun pertama, tahun kedua, tahun ketiga, tahun keempat, tahun kelima. Ini dah tahun kelima. Okey, tapi ini cikgu tulis satu pula sini saya. Sebenarnya 1, 2, 3, 4, 5. Tapi kalau kita gunakan selepas, ini tahun pertama. Selepas tahun pertama di sini, selepas tahun kedua, selepas tahun ketiga, selepas tahun keempat. Macam tu. Jadi situ lebih sesuai lagi 4. Dan kita darab lagi, kita dapat 30,000. 30K lah. Okey. Yang kelima. Lepas tu kita darab lagi dengan 7/8. Dapat 26,900. Yang keenam. Selepas tahun keenam. Dan 23,000. Selepas tahun ketujuh. Dan 20,600. Ni lebih pada 20,000 eh. Itu masih lebih lagi daripada selepas tahun ke-8. Dan bila kita darab yang kali itu, kita dapat 18,000. Ini 9. Selepas
9 tahun. Okey, jadi perkataan tu saja dah menyebabkan kita akan keliru. Okey, jadi kita ingat pada tahun pertama, actually betul pada tahun pertama. Pada tahun kedua. Pada tahun kedua itu sama dengan menggunakan perkataan selepas 1 tahun. Right? Okey. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kali ini cikgu nak tunjukkan soalan nombor 8 daripada latihan pengukuhan bab 4, iaitu bab indeks dan logarisma. Diberikan log x 3 sama dengan s, log punca kuasa 2 y 9 sama dengan t. Kita disuruh ungkapkan log 9 x kuasa 3 y dalam sebutan S dan atau T. Okay, jadi apakah yang perlu kita tahu? Pertama, beberapa formula yang perlu kamu tahu adalah bagaimana nak membuka dan menulis dalam keadaan beberapa log. Okay, jadi apa yang cikgu perlu di sini, kita perlu di sini, iaitu kamu kena tahu bahawa log A X Y adalah sama dengan log AX tambah log AY. Itu untuk kita pecahkan ini. Apa lagi yang kita perlu? Power ni, apa kita boleh buat per power? Iaitu peraturan log AX kuasa N adalah sama dengan N log AX. Iaitu N ini akan berpindah ke depan. Okay, jadi untuk yang ini disebabkan maklumat. Okey, jadi kita kena tengok maklumat. Soalan yang lain mungkin cikgu akan buat dengan lain bergantung kepada maklumat yang diberikan. Dalam kes ini, yang pertama diberikan dalam log x. Yang kedua adalah dalam punca kuasa 2 y. Apa yang pentingnya adalah kedua-dua log ini adalah log yang berlainan. Jadi kita akan pecahkan dulu menggunakan formula log AX tambah log AY. Jadi kita akan kata di sini ialah log AX kuasa 3 tambah log AY. Kita, kalau kita dapati di sini X dengan 3 ada kaitan, Y dengan 9 pun ada kaitan. Okay, jadi ni bukan A ya, ni 9 sebenarnya. Okay, jadi dia cikgu dah terconfuse dengan yang sini, patutnya cikgu gunakan yang algebra yang lain. Okay. Jadi di sini 9 lah, kena ingat. Jadi di sini kita ada X, sini ada punca kuasa 2 Y. Yang ada Y itu kita masukkan dengan punca kuasa 2 Y. Menggunakan formula apa? Penukaran log, iaitu apa dia? Iaitu jika kita tukar contohnya log AX, kita nak tukar pada log yang lain. Log apa kita nak? Kita nak log ke-4, jadi dia akan jadi log 4 per log 4. A ada di bawah, X ada di atas. Jadi dia akan jadi log 4X per log 4A. Jadi di sini, cikgu akan pindahkan 3 dulu ke depan mengikut peraturan yang ini. Di 3 log AX tambah log AY. Okey, seterusnya kita akan menggunakan peraturan yang di hujung ini, iaitu menukarkan log kepada mengikut keadaan. Yang ini cikgu akan tukar pada log X. Yang ini cikgu akan tukar kepada log punca kuasa 2 Y. Kenapa? Sebab X tu ada dekat sini. Okay, yang Y ada dekat sini. Jadi kita melihat keadaan tersebut. Jadi 3 log AX, kita nak tukar pada log apa? Log X. So tulis log X per log X. Dan kita ada 9 dan kita ada X. X kan ada di atas, 9 ada di bawah. Dan
Yang di sebelah kanan, log AY tu kita tukar kepada log punca kuasa 2Y. Jadi, log punca kuasa 2Y per log punca kuasa 2Y. Kita ada A dan Y. Y ada di atas dan A ada di bawah. Okey, nampaknya panjang lagi cerita ni ya. Okey, jadi ada ruang lagi tak? Kamu kena tahu bahawa nilai bagi log XX ialah 1. Okay, jadi kita akan dapat 3 darab 1. Per berapa? Okay, jadi apa cikgu akan buat sekarang ni? Cikgu akan ambil satu persatu dan kira di sebelah sana. Okay, untuk senangkan dalam kerja kita tu panjang sangat. Kita kena salin. Okay, jadi log X 9. Kita kira log X 9. Apa kita perlu guna? Kita perlu tukarkan 9 kepada 3 supaya kita dapat log X 3. Macam mana nak tukar? 9 ialah 3 kuasa 2. Jadi, ia akan jadi log X 3 kuasa 2. Dan menggunakan peraturan ini, kuasa 2 tu ataupun 2 tu akan turun ke depan. Jadi, ia akan jadi 2 log X 3. Dan kita boleh tukar log X 3 kepada S. Jadi nilainya adalah 2 S. Jadi di bawah ini akan jadi 2 S. Bagaimana pula dengan log punca kuasa 2 Y Y? Okey, jadi yang itu mungkin complicated lagi, lebih complicated. Itu dekat sini pula. Okay. Jadi log punca kuasa 2 Y Y. Jadi apa cikgu akan buat? Y ini cikgu akan letakkan dalam punca kuasa 2 supaya nilainya sama. Sebab kalau nilai yang sama, nilainya akan dapat 1. Jika log XX ialah 1. Log punca kuasa 2Y, punca kuasa 2Y, nilai pun 1. Tapi belum lagi. Jadi apa kita kena buat? Ialah cikgu tulis log punca kuasa 2Y, punca kuasa 2Y, kuasa 2. Okey? Jadi nilai ini, kita nampak nilai sini dengan sini dah sama. Dan nilai ini, punca kuasa 2Y kuasa 2 adalah sama dengan Y. Jadi, cikgu menulis cara lain tanpa menukarkan nilai. Sebab nilai itu tak boleh tukarlah. Maksudnya, mesti masih lagi Y. Okey? Dan menggunakan ilmu yang ini, 2 itu cikgu pindah ke depan. Kita dapat 2 log punca kuasa 2Y punca kuasa 2. Dan log punca kuasa 2Y, punca kuasa 2Y ialah 1, jadi 2 darab 1, iaitu 2. Jadi kita akan dapat di sini ialah 2. Bagaimana pula dengan log punca kuasa 2Y 9? Mana lagi ruang kita nak ambil ni kan? Jadi kita ambil ruang di sini lah. Okay, dah main. Log punca kuasa 2Y 9 log punca kuasa 2Y 9. Kita perlu apa? Oops. Okey, apa lagi cikgu nak buat kan? Memang dah ada. Ini betul-betul. Okey, log punca kuasa 2. Jadi gantikan saja sebagai T. Alright. Okey. Maaf terkhilaf sikit. No editing eh. Okey. Jadi adakah dah habis? Belum. Okey, jadi belum kan? Jadi kita nak pun mudahkan yang di bawah tu. Kita kata 3, 3 dah 1, dah 3 per 2S tambah 2 per 3. Jadi untuk silibus indeks cert and logaritma dah habis. Jadi kita buat apa sekarang? Kita nak menyamakan penyebut. Itu nilai di bawah ni, iaitu ilmu-ilmu yang kita dapat dari pentingkatan
2. Di bawah ini kita akan darab dengan T. Di atas pun darab T. Dan ini darab dengan 2S. Dan ini pun darab dengan 2S. Jadi kita akan dapat 3T tambah 4S per 2S. Assalamualaikum. Okay, kita dah sampai kepada soalan nombor 9 untuk latihan pengukuhan daripada chapter indexed dan log. Okay, bacakan. Dua eksperimen telah dijalankan untuk mencari hubungan antara pemboleh ubah X dan Y. Hasil kedua-dua eksperimen menunjukkan bahawa hubungan antara X dan Y masing-masing berdasarkan persamaan 3 darab 9 kuasa X sama dengan 27 kuasa Y dan log 2Y sama dengan 2 tambah log 2X tolak 2. Okay, cari nilai X dan nilai Y yang memenuhi kedua-dua eksperimen tersebut. Jadi kita nak kena dapatkan satu persamaan dari sini. Cikgu nampak sebab satu persamaan ni ada dua algebra dan kita perlukan pertolongan daripada sini juga. Dan kemungkinan besar kita perlu buat persamaan serentak. Bagaimana kita nak kaitkan? Di sini nombor-nombor itu berkait dari segi base 3. Iaitu 3 kuasa kosong ialah 1, 3 kuasa 1, 3, 3 kuasa 2 ialah 9 dan 3 kuasa 3 adalah 27. Jadi kita akan tukar semua pada base 3. Di sini 3 kuasa 1, di sini 3 kuasa 2, kuasa X sama dengan 3 kuasa 3, kuasa Y. Untuk keadaan macam ini, indeks ini didarabkan. Jadi di sini ialah 3 kuasa 1 darab 3 kuasa 2X sama dengan 3 kuasa 3Y. Dan keadaan darab yang macam ini, bukan indeks yang darab, okay, base yang didarabkan. Jadi indeks tu kita tambah untuk permudahkan dia. Jadi 1 tambah 2X sama dengan 3 kuasa 3Y. Dan apabila kita mempunyai asas yang sama di bawah ini, kita bandingkan indeks. Bandingkan indeks tu, kita ambil indeks tu 1 tambah 2X sama dengan 3Y. Itu satu persamaan kita dapat daripada pernyataan yang pertama. Jadi tengok pada pernyataan yang kedua, log 2Y sama dengan 2 tambah log 2X tolak 2. Jadi bagaimana kita nak mempermudahkan dan menghapuskan log ini? Okay, pertamanya cikgu akan masukkan log pada 2 ini. Iaitu 2 log 2 2. Okay, kenapa log 2 2? Kerana log 2 di tempat lain. Dan kenapa letak belakang? Kerana log 2 2 nilainya adalah 1. Jadi bila cikgu masukkan log ini, tak mengubah nilai 2 di sini. Dan tambah log 2X tolak 2. Di sini adalah log 2Y. Di sebelah kanan, kita perlu naikkan 2 nilai ini ke atas 2 di sini untuk menggabungkan sebelum kita boleh gabungkan log dengan log ni. Kita akan dapat log 2, 2 kuasa 2 tambah log 2 X tolak 2. Jadi nilai di sini kita dapat 4. Nilai sini ialah X tolak 2. Bila nilai log tambah log, nilai di sini dan di sini kita darabkan. Jadi kita dapat log 2, 4 darab dengan X tolak 2. Di sebelah kiri ialah log 2 Y. Okay, jadi bila cikgu menggunakan teknik ini, kita akan potong nilai log 2 dan log 2 ini. Dan yang tinggal adalah satu lagi persamaan yang melibatkan X dan Y. Di sini ialah Y sama dengan 4X tolak 8. Okey, jadi kita perlukan nilai X dan Y. Jadi cikgu dah ada persamaan 1.
Okey, mana-manalah persamaan. Okay, kita dah ada dua persamaan. 1 tambah 2x sama dengan 3y dan y sama dengan 4x tolak 8. Jadi, apa perlu kita buat? Disebabkan ini adalah subjeknya ialah y dan cikgu akan gantikan nilai ini di mana y berada dalam persamaan yang satu lagi. Okey, jadi dia akan jadi cikgu tulis di ruang sini, iaitu 1 tambah 2x sama dengan 3y dan y nya ialah 4x tolak 8. Jadi kita buka bracket, 1 tambah 2x sama dengan 12x tolak 24. Dan 12 dengan 2 kita tolakkan dapat 10x. 1 tambah dengan 24 adalah 25. Jadi nilai x adalah 25 per 10. Iaitu sifir 5 akan dapat 5 per 2. Dan kemudian nilai y, kita masukkan x sebagai 5 per 2 tolak 8. Boleh potong, dapat 2. 2 darab 5 adalah 10. 10 tolak 2 ialah 2. 10 tolak 8 ialah 2. Oleh itu, nilai x sama dengan 5 per 2 y sama dengan 2. Assalamualaikum. Kita sampai kepada soalan terakhir daripada latihan pengukuhan untuk bab 4, iaitu indeks set dan log. Harga sebuah kereta menyusut dan boleh ditentukan dengan menggunakan persamaan x log 10, 1 tolak 2 per y. Okay, persamaan dibagi x log 10, 1 tolak 2 per y sama dengan log x log 10 p tolak log 10 q. Dalam persamaan ini, kereta dengan tempoh penggunaan y tahun. Okey, jadi ini tempoh penggunaan y tahun dan harga RMQ, harga asal RMQ akan menyusut kepada RMP, itu harga pada selepas penggunaan, selepas digunakan selama X tahun. Sebuah kereta dibeli dengan harga RM100,000, itu adalah nilai Q, mempunyai tempoh penggunaan 20 tahun. Itulah nilai Y, tempoh penggunaan. Jika harga kereta telah menyusut kepada RM10,000, cari tempoh penggunaan kereta itu. Tempoh penggunaan 20 tahun. Jadi apa kita tak tahu? Kita tak tahu nilai X. Ini adalah berapa lama dia dah guna. Okay, jadi X kita tak tahu. Log 10 dan 1 tolak 2 per 20 dia dah gunakan selama ataupun tempoh apa dia kata ni? Y ni tempoh luput. Okay, 20 tahun. Kerana kereta tu patutnya dihantar per scrap 20 tahun. Jadi okay, masukkan kereta itu sekarang bernilai RM10,000. Nilai P adalah RM10,000 dan nilai Q adalah RM100,000, iaitu nilai asal ataupun nilai masa dibeli. Okey, jadi bagaimana kita nak dapatkan? Okey, jadi kita dah masukkan semua nilai yang kita tahu. Jadi apa yang cikgu nampak di sini, kita boleh pemudahkan 1 tolak 2 per 10, 2 per 20 ialah 1 per 10. Jadi kita boleh kecilkan 1 tolak 1 per 10 ialah 9 per 10. Jadi X log 10, 9 per 10 sama dengan log 10, 10,000. 10,000 ni boleh tukar kepada 10 kuasa 4. Sebab 10 kuasa 3 ialah 1,000. 10 kuasa 4 ialah 10,000. 10 kuasa 5 ialah 100,000. Jadi kita boleh kira
dengan turunkan nilai 4 tu, jadi 4 log 10, 10 tolak 5 log 10, 10. Jadi kita dapat 4 darab 1 tolak 5 darab 1, iaitu negatif 1. Jadi x log 10, 90 sama dengan negatif 1. Jadi bagaimana kita dapat tu? Kita pindahkan saja seluruh nilai ke bawah bersatu dan kita tekan calculator, sebab di sini kita, kalau kita tukar pada index sekalipun, dia tak boleh selesaikan sebab base ini dengan base ini berlainan. Okay, jadi kita tahu nilai x ini ialah negatif 1 per log 10, 9 per 10. Okay, jadi berapa nilai tu? Jadi kita boleh kira dulu yang bawah tu, log 10, 9 per 10 dan negatif 1 bahagi jawapan tersebut, iaitu 21.81. Okay, jadi 21.81 tahun. Okay, dia dah melebihi tempoh penggunaan dia dah. Okay, maksudnya tempoh tu 20 tahun. Jadi selepas 20 tahun, kereta tu masih ada nilai scrap. Okay, jadi bila dah nilai 10,000 tu, maknanya dah lebih guna daripada 20 tahun. Dia dah guna 21.81 tahun. Ini kamu tukarlah sendiri kepada tahun dan bulan jika kamu kendaki. Alright? Okay, selamat.